Assalamualaikum dan salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Pada hari ini, kami akan uh, membentangkan kajian tindakan dalam Kolokium Pendidikan 36 Negeri Sarawak 2021. Saya, Cikgu Salina binti Junaidi dari SMK Tun Abang Haji Openg Kucing dan rakan baik saya. Saya, Cikgu Wong Insyon dari Sekolah Menengah Kampung Nangka, Sibu. Pada hari ini kami akan membentangkan kajian tindakan kami yang bertajuk penggunaan teknik tanya, cantas dan jawab atau touch dalam menjawab soalan aneka pilihan morfologi dan sintaksis mata pelajaran bahasa Melayu semester 2 tingkatan 6 di SMK Kampung Nangka Sibu. Saya mulakan dengan bahagian pengenalan teknik touch diharapkan dapat membantu pelajar untuk meningkatkan keyakinan dalam mengingat konsep dan rumus tata bahasa kekeliruan timbul kerana banyak konsep dalam tajuk morfologi dan sintaksis yang perlu dikuasai oleh mereka oleh hal yang demikian aktiviti pembelajaran perlu diperbagai untuk mengatasi masalah kebosanan dan ketidakyakinan pelajar Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, oh, oleh sebab kelemahan mengingat dalam kalangan pelajar, jadi kami orang uh, buat kajian untuk men membolehkan pelajar ingat akan hukum tatabahasa dalam semester 2. Selain itu, pelajar juga suka mengemukakan contoh dalam soalan struktur dalam topik morfologi dan sintasis. Di samping itu, pelajar dalam kajian kami mereka keliru akan dengan ingat ingat tentang rumus tata bahasa bahasa Melayu dan kebanyakan mereka bergantung kepada daya ingatan yang terbatas atau menghadapi gangguan lupa. Okay. Fokus kajian kami berkaitan dengan masalah penguasaan rumus tata bahasa dalam tajuk, morfologi dan sintaksis dalam semester 2. Baiklah, objektif kajian dibagikan kepada objektif umum dengan objektif khusus. Objektif umum kajian ya adalah untuk memaksimumkan pelajar menjawab soalan aneka pilihan dalam bahasa Melayu. Objektif khusus pula adalah untuk menguasai teknik menjawab soalan aneka pilihan dan membolehkan pelajar menguasai rumus atau hukum tata bahasa dengan betul. Di samping itu, kajian ini ee uh, diharapkan dapat menarik minat pelajar untuk belajar dalam suasana yang mengeronokkan. Jadi kumpulan sasaran kajian adalah uh, di di aplikasi dalam 15 orang murid iaitu dari kelas tingkatan 6A1 dan tingkatan 6A2. Kajian ini merangkumi 10 orang murid perempuan dan 5 orang murid lelaki dan kumpulan ini berpencapaian sederhana dan rendah dalam ujian pra. Baiklah, pelaksanaan kajian yang kami jalankan berkaitan dengan kajian tindakan ini, kami mulakan dengan sesi penerangan pada bulan Januari, diikuti ujian pra juga pada bulan Januari, Seterusnya, menyediakan kajian pada bulan Februari dan pada bulan Februari juga kami merancang tindakan. Seterusnya, melaksanakan kajian dijalankan juga pada Februari mac dan april. Seterusnya langkah yang kami buat ialah mengumpul data dan membuat rumusan pada bulan Mei sehingga Julai dan pada akhirnya pada bulan Ogos kami menulis laporan. Tinjauan masalah dalam kajian kami ini kami bermula dengan pemerhatian dalam bilik darjah Pelajar dibahagikan mengikut kumpulan berdasarkan kefasihan mereka dalam berkomunikasi menggunakan bahasa Melayu dan untuk memastikan setiap pelajar terlibat secara aktif dalam setiap perbincangan. Selain itu latihan dan ujian topikal juga membantu kami untuk membuat tinjauan iaitu berupa latihan soalan aneka pilihan dan set soalan penuh dalam buku topikal yang disediakan. Okay. berdasarkan uh, pemerhatian dan ujian yang di latihan topiker yang dibuat analisis tinjauan masalah melalui kita akan uh, lihat daripada semakan semakan latihan murid jadi daripada semakan latihan murid kita akan memerhatikan masalah yang dihadapi oleh uh, oleh kumpulan sasaran. Lah. Jadi latihan tu akan diedarkan dari yang mudah kepada yang susah. Pada mula-mulanya, latihan muda ni didapati enam orang pelajar dapat menjawab 10 per 20 soalan dengan betul. Manakala dua orang pelajar sahaja menjawab 5 per 20 soalan dengan betul. Jadi ini bermaksud topik asas morfologi dan sintaksis belum lagi dikuasai oleh murid uh, pelajar sasaran lah. Jadi analisis dapatan ujian kami buat melalui ujian pra. Melalui ujian pra ni enam orang pelajar mendapat Kurang daripada 40 maka. 5 orang pula mendapat 41 hingga 50 maka. 2 orang pelajar pula mendapat lebih daripada 50 maka. Uh, dan 2 orang lagi pelajar mendapat lebih daripada 60 maka. Jadi 2 orang pelajar ni mendapat lebih daripada 60 maka kira kumpulan uh, pelajar yang 9 lah. Tindakan dalam menangani masalah tersebut, kami mulakan dengan langkah pertama iaitu pendedahan teknik touch, kemudian langkah kedua iaitu dipraktikkan teknik tersebut dalam PDPC, langkah ketiga mengadakan perbincangan dan mengukuhkan teknik touch ini dan akhir sekali ialah pengaplikasian langkah dua iaitu mempraktikkan teknik dan penambahbaikan langkah tiga iaitu perbincangan dan pengukuhan yang kami buat secara konsisten. Yang ini merupakan contoh yang telah dibuat bersama pelajar dalam perbincangan kami sebagai uh, guru sebagai pembimbing. Seterusnya saya akan menyambung bahagian pelaksanaan tindakan dan pemerhatian serta penilaian. Pelaksanaan tindakan ini bertujuan untuk mengkaji keberkesanan pendekatan teknik touch dalam meningkat, uh, meningkatkan daya ingatan pelajar. Jadi uh, pelaksanaan ini akan dilaksanakan sepanjang proses PDPC dijalankan. Sebab kami orang tu fokus kepada 15 orang kumpula, uh, orang pelajar sasaran. Sebagai bah uh, kajian kali inilah, jadi tempo pelaksanaan kajian tindakan ni dilakukan dari Mac hingga Jun 2019, dan sikap pelajar dikenalpasti pasti secara langsung telah berubah dalam kajian dalam uh, pelaksanaan tindakan ini. Kita, kami gunakan kaedah meja bulat untuk mengenangkan bu, uh, pelajar tu dibentuk dalam kumpulan kecil, kemudian perbincangan dan akan dibuat dalam kumpulan kecil berpasangan dan kepada kumpulan ke kumpulan. Jadi guru berperanan sebagai seorang pemimpin sepanjang sesi PDPC dan dalam, dalam pelaksanaan pro, uh, proses touch ini. Di samping itu, uh, guru akan mengukur, mengukur tahap pencapaian pelajar dalam dengan ujian pra. Jadi pelajar di pelajar yang dikaji ini mereka diminta bersedialah untuk menjawab berdasarkan kefahaman tentang morfologi dan sintasis dalam dalam ujian pra ini. Jadi, selain itu, uh, pelajar di pelaksanaan program ini digunakan untuk berfikir secara rasional dalam menganalisis dan menentukan jawapan yang betul dan cantas jawapan yang salah. Tindak balas pelajar dinilai sepanjang ujian pra Selain itu, pelajar boleh mengembukakan pendapat masing-masing semasa sesi perbincangan. Perbincangan, guru akan memimpin pelajar. Pilihan jawapan yang tidak munasabah tu akan dicantas ataupun dibatalkan terus dan tinggalkan jawapan yang yang lebih betul ataupun pilihannya tinggal dua pilihan jawapan kemudian pelajar barulah memilih jawapan yang betul. Latihan analisis soalan dan cantas pilihan jawapan akan dijalankan secara konsisten dalam kumpulan sasaran. Penilaian keberkesanan teknik touch. Ya, eh? kita bermula dengan melalui permahatian. Seterusnya, penyemakan buku latihan yang dilakukan dalam masa seminggu mesti ada. Dan akhir sekali ialah analisis prestasi dalam peperiksaan setiap pelajar. Teknik touch ini merupakan salah satu teknik mengingat yang berkesan. Itu kesimpulan yang kami berdua telah buat. Selain menarik perhatian pelajar dan meningkatkan keyakinan mereka dalam menjawab soalan perperiksaan. Okay, melalui ujian yang dibuat, kami membuat ujian pra, ujian pos 1, ujian pos 2 dan ujian pos 3. Okay, pelajar yang dibuat dari bilangan 1 hingga 15... Uh, didapati ada peningkatan lah dalam uh, ujian POS yang dijalankan Dan keputusan STPM pun dia menunjukkan Kecuali uh, pelajar 3 dengan pelajar 11 Pelajar 3 dia, dia, uh, dia mempunyai masalah untuk Dia hanya dapat menghafal sahaja rumus Tetapi dia gagal mengaplikasikan semasa menjawab soalan Walaupun dah touch, teni touch di aplikasi Selain itu, pelajar 11 uh, dalam keputusan STPM semester 2 didapati dia hanya mendapat grade D disebabkan pelajar ini dia ada masalah keluarga. Dia terpaksa menolong ibu bapaknya untuk berniaga uh, berniagalah. Jadi, dua orang pelajar ini dalam peperiksaan ulangan semester 2 sebab kita masih lagi uh, kami masih lagi men mengaplikasikan teknik touch semasa mereka men, um, membuat persediaan untuk peperiksaan percubaan uh, bukan peperiksaan STPM ulangan 2 jadi akhirnya mereka dapat membaiki grade yang ada tu kepada grade yang lebih baik okay, dalam refleksi kajian kami mendapati teknik touch ini memberi impak yang positif kepada pelajar yang terlibat termasuk penggaji sendiri pelajar juga berusaha untuk meneroka kendiri untuk menjawab soalan dalam bidang morfologi dan sintaksis. Pelajar yang lemah mereka dapat meminimumkan kesilapan. Mereka juga memperoleh aras lulus dalam ujian atau peperiksaan. Jadi, teknik touch ini telah dikongsikan dengan rakan-rakan guru dan dipraktikan dalam memotivasikan pelajar agar lebih aktif. Ya, tuan-tuan dan puan-puan, antara cadangan kajian seterusnya yang kami fikirkan ialah untuk guru membuat lebih banyak sampel kajian yang digunakan bagi memastikan kesahihan dan ketepatan data kajian. Ya, kerana teknik touch ini dalam menjawab soalan aneka pilihan semester 1 dan semester 2 boleh dikaji seterusnya untuk mendapatkan uh, kesan yang lebih baik dan seterusnya memang uh, teknik touch ini memberikan banyak manfaat dan kesan yang positif dari segi amalan PDPC sekian, sekian. Terima, terima kasih kasi.